Suasana berbuka puasa penduduk di tiga buah kampung Mukim Relau, Bandar Baharu Kedah terganggu apabila rumah mereka dinaiki air dalam kejadian banjir kilat malam tadi. Bagaimanapun, tiada mangsa yang dipindahkan ke pusat pemindahan sementara. Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Daerah Bandar Baharu, Letnan Pertahanan Awam Abdul Rahim Khairuddin berkata, banjir kilat bermula pukul 7.30 malam lebih 2 jam itu melibatkan 26 buah rumah yang melibatkan Kampung Tengah Paya Semambu, Kampung Bukit 300 dan Kampung Padang. Beliau menjelaskan hujan lebat yang luar biasa turun pada sebelah petang menyebabkan limpahan air Sungai Jawi dan Sungai Paya Semambu ke kawasan penduduk mencatat paras 0.3 meter. Bagaimanapun, banjir akhirnya surut sepenuhnya awal pagi tadi. Untuk mengatasi masalah ini dalam jangka masa pendek, saluran kedua-dua sungai ini akan diperdalamkan. Sementara untuk jangka masa panjang, kajian tempatan banjir kawasan Mukim Relau akan dilaksanakan.